Oke, assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita nak review umpan Shinju. Shinju Lure ni kita beli dekat TCE Tackle lah. Model Shinju Lure Agile Mino SJ500. Okay, kita tengok warna apa dia. Okay, kita ambil warna silver dulu. Shinju warna krom baik, memang lawa, mata merah. Beratnya 6.8 gram, panjang 50 mm, warna silver atau krom. Okay, kita celup tengok dia terapung ke tenggelam. Oh, tenggelam guys. Ini kalau putus ni memang takkan jumpa lah. Memang kan dari dasar lah. Okay. Okay, warna seterusnya kita ambil warna gold. Kita tengok warna kemasan ni macam mana. Payuh kok. Warna gold memang lawa guys. Mas ni orang panggil mas celup ni. Mas Zulian. Mata merah mengancam guys. Memang mengancam. Mata dia pakai mata BMC hook 3D effect blue eye and body. Okay. Mandi. Okay, ni pula warna luminous ni, warna apa dia dalam gelap dia bercahaya. Aduh, payah juga. Ini baru beli semalam ni. Warna ni limited sikit ni. Satu last stock dia hebat. Nanti kita try uji dalam gelap tengok cahaya tak. Shinju Luminous. Warna ni special guys. Aku tak nak jumpa lagi orang korang buat yang ada warna ni. Warna apa? Warna ikan koi. Koi bati koi. Push. Menarik warna dia guys. Warna ikan koi. Memang kau cantik Shinju kalau ikan koi. Okay guys, tu je kot untuk hari ni. Kita apa, unboxing Lure dari Shinju di Tackle, harga mahu pemilik. Okay.